guys, welcome back to the sister channel. Okay, so hari ni dia dengan Yaya ajar dia kereta, nampak? So, kita nak pergi kat rumah Alisha. Alisha, kalau korang tahu tu siapa, komen kat bawah. Kalau kalau korang belum subscribe kat channel dia, pergi subscribe sekarang. Okay, so dia nak pergi kat rumah dia sebab nak hantar hadiah birthday. Birthday dia 19 hari bulan. Saya cakap Yaya nak beli askin tempat baru. So, kalau korang nak tahu hadiah ni apa, korang kena subscribe dalam masa 5, 4, 3, 2, 1. Comment kalau korang dah subscribe, nanti kita orang bagi shout out. So, ready? 1, 2, 3. Tadan! Dia biasa box tapi bentuk macam bag. Ada gambar orang, pick. Okay, nah. Bye. Okay guys, so thanks for watching our channel. And don't forget to subscribe, like, share, comment and click button on. And see you guys on the next video. Bye.